Jadi dia pakai kalau sampai tahun depan tak. Tak buka lah jebut. Jebut. Ambil satu stokin ayah, stokin elok jangan yang sepas. Aku tak siap nak stok. Apa je lah. Kalau ni pengapik kena baju kau dengan Johan. Mahal, cantik. Mak punya mahal cantik ni. Baju tu memang gemam je tu lah. Haa, ni tempah ni, ni apa? Style dia ni. Ayah nak ambil gambar. Oh, ayah nak ambil gambar. Dia kena gaya model ni. Big up. Big up? Buat video lah. Oh, ayah buat video. Cincin ada dalam. Sekejap, kita ambil gambar je. Ika kirin wali na'ma ika syakirin wa ala qomati nabi ka muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbina wajirin ila hadrati nabi muhammadin mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi alkiram wa ashabihi alizam cha'indillahi lahum al-fatiha a'udhu billahi minashaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام